meja ni tak je apa macam. Jadi banyak tu. Tu sih. Betul ya. Eski kalau tu lah. Panjang tak pun. Okay guys, selamat petang. So, welcome back all of you, especially newcomers. Coach Aidil akan join dalam in few days sebab dia ada urusan. Ni for today, we will start with aerobic runs 5 km je. So we have 5 loops, 5 pusingan. Okay, 5 pusingan saya dah count dah. Satu pusingan tu ada 1 kg. So kita buat 5 kg. So basically for outfield players, semua kecuali goalkeepers, maximum kau boleh buat dalam 5 minit. So 5 minit tu memang boleh sangat lah. So if ada yang tak boleh buat 5 minit, maksudnya you have problem or you didn't do your homework lah during this period of time. Okay, goalkeepers dalam 6 minit. Real eh? 6 minit. Saya akan start dulu. So start, saya dah letak cone eh. Nanti awak tengok ada cone. So nampak kat simpang tu mana cone. Come back here, consider one lap. Okay, so nanti carpetnya good. Contoh, carpet dah gerak 30 saat lepas tu. Good, the other side, left side. Habis 8, tukar the other side. Okay, now quicker. Oh my god. Okay. Tambah lah.
Good. Okay. Siap.